itu paling selama 5 tahun eh tak. Eh, bila kehidupan saya. Eh, tak pernah sangka dalam 4,000 saya boleh dapat semua. Tapi pada masa tu saya diperkenalkan oleh saya punya apa? Plan saya Maya. Eh, hari ini tak datang. Pada masa tu saya cuma ingin untuk kesihatan sahaja. Okey? Dan masa tu doktor ingin buat pembedahan jantung saya pada tahun 2014. Tapi saya tak nak buat pembedahan tu sebab saya fikirkan anak yang ramai dan kecil-kecil pada waktu tu dan ambil saya pun kurang berkemampuan. Okay, tahu tak kos perubatan saya masa nak buat pembedahan jantung tu adalah RM25,000. Dan saya bukan daripada keluarga yang senang. Tapi saya tak pasti dengan forever saya boleh sihat. Dalam masa saya cuma cuba sahaja produk ni untuk makan untuk kesihatan saya. Tapi percaya tak dalam masa 2 minggu saya sihat semua penyakit saya tadi tu. Percaya. Tahu tak apa saya makan? Dah. Okay, saya minum aloe vera. Okay, saya ambil aloe vera, omega 3, RTC dan juga bipolar. Okay, produk tu memang satu keajaiban yang telah mengubah kehidupan saya pada waktu tu. Dan saya datang check up pada 2 minggu lepas saya minum produk. Dan doktor menyatakan jantung saya normal. Masya Allah. Dan takut kat sini mungkin ada customer yang sakit jantung, jangan takut. Kita cuma tak ada ubat apabila ajal yang sampai. Betul tak? Betul. Tapi setiap penyakit Allah dah janji pada kita. Setiap tu semuanya ada ubat dan penawar. Okey. Lepas baik tu saya pregnant pula. Alhamdulillah. Okey, untuk pada waktu tu saya ingin sihat dalam masa 2 minggu dan saya cuma share sahaja pada kawan-kawan saya yang mempunyai sakit dan tak pernah jangka, tak pernah tahu duit tu berapa banyak dapat. Okey. Dan dalam keadaan saya pregnant, saya mengejar target saya pada waktu tu manager.